بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini kita teruskan pengajian kita dalam buku hakik mengenali hakikat Ash-Shaytanir Rajim Hari ini Khamis 5 Jumadil Ula 46 Bersama dengan 7 hari bulan 11 2024 Kita teruskan pengajian kita Muka surat yang Jawi punya Kita ada dua versi kan Jawi Rumi Kita baca sini hak Jawi Muka surat 109 Buka surat 109 Di bawah tajuk Cara menyelamatkan diri Dari tipuan Syait syaitan syaitanir rajim Jadi kita nak belajar lah ni Bagaimana kita nak selamatkan diri kita Daripada ditipu oleh syaitan Syaitan ni gapa hijau dia Gapa hijau syaitan Eh Kerja dia bukan apa Maka Dia tengok kita belajar dulu kan? Lima kali dia bersumpah Untuk apa La urwiyannahum ajma'in Aku nak binasakan Nak tipu Nak kecek Nak goda anak Adam Supaya derhaka kepada Allah SWT ha, Itu kerja syaitan kalau dia tak hijau ni, mana dia tak buat hijau? Habis hijau kita apa? Kerja kita apa? Ha, ini tajuk kita malam ini. Bab yang ke-11. Cara menyelamatkan diri dari tipuan syaitanir rajim. Ha, ini kerja kita ni Kita kena selamatkan diri kita daripada ditipu oleh syaitan. Syaitan ini kuat atau tak kuat? Mereka tahu mana dia kuat? Tak kuat syaitan. Kita baca auzubillah sendiri lari betul dia. Mana ada kuat. Tapi syaitan tak kuat tapi kalau kita lemah dia dapat tunggang orang yang lemah. Lemah iman, lemah takwa, lemah ibadah maka dia menjadi tunggangan kepada asy-syaitanir rajim. Tengok kitab. Ingatlah bahawa asyaitanir as rajim itu tetap menjadi musuh pada manusia. Kita kena letak dia tu sebagai musuh. Jangan ada orang nak berkawan dengan syaitan. Hey, baru ni Abu Anah kata kita boleh belajar strategi syaitan. Ada tak? Berapa strategi syaitan kita kena belajar? Apa? Hmm. Bodoh ni sekali tanya sekali palilah kelai tak tahu lah kawan. Ha, apa dia? Strategi syaitan hak kita kena belajar. Mhm. Dia tak masuk no entry. Ha bijak. Lagi. Yang kedua. Tak ada cuti. Ha, syaitan tak cuti dia. Dia kira nak menyesat orang. Okay. Tiga. Ha? ha? dia sabar. Mungkin seorang dia nak rusak kau gitu siapa bertahun-tahun dia tunggu. Siapa kau itu kuno? Nah, itu kita kena belajar lah. Maknanya kalau kita dakwah orang ni sekali dua tak dengar, sabar. Kita pergi pula tahun depan. InsyaAllah, mungkin satu masa, dia akan dengar nasihat kita. Dia jadi orang baik. Alhamdulillah. Maka, kita kena letak syaitan tu sebagai musuh. Strategi tadi tak apalah kita teknik syaitan tu kita ambil untuk lawan dia macam ni alat-alat gadget ni siapa dia buat eh? Yahudi sebahagian daripadanya nah tapi kita ambil alat ni kita lawan dia balik ha nah, cuma kalau jangan tulis kau aku ada di Facebook dia tahu nah, dia didik kita punya Facebook nah ya duk atas rumah ke ya. kena jagalah hak dia tu cuma mujurnya dia tak suruh puji dia ya ha, kalau keji dia tak kena tak puji dia tak apa jangan duk ngacak dia baik ingatlah bahawa asyaitanir as rajim itu tetap menjadi musuh pada manusia itulah suatu hakikat yang manusia pada umumnya lupa ha, ini bahayanya kita fi ghaflatin dalam keadaan lalai, lupa, lara leka ia sentiasa mengajak manusia dengan segala bentuk tipuan dan cara was-was supaya manusia menjadi celaka dan masuk neraka bersama-samanya. Jadi tujuan syaitan duduk goda kita ni untuk apa? Untuk apa? Nak jadi member dia. Ahli kelab dia dalam dalam neraka wal iazbillah. Siapa nak agama geng syaitan ikut dia kita orang yang beriman kita tidak akan ikut jejak lakas syaitan sebab dia akan membinasakan kita dia akan humbankan kita ke dalam ke dalam raka dan ingatlah bahawa tidak ada ajaran yang menyatakan cara menghadapi tibuan syaitan dengan benar-benar berkesan dan berjaya kecuali ajaran Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam kalau kita belajar acara yang dibuat oleh tok bomo eh tok bomo ke tok gomo gomo ke apa gomo piti orang ha geng geng tok gomo ni dia kata lah anak lawa syaitan dia dia kata tapi sebenarnya dia kawan dengan syaitan juga tak ada tidak ada kemantapan sebab dia sendiri pun tak semaya Doa ajar ke orang ni suruh pakai tali hitam lah dia panggil tangkal azimat enggak apa lagi ha? ni benda-benda hak -benda takhayul ni benda karut oh sambung menjaga ni selamat jaga gua apa jaga jaga dengan benda yang tidak disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla merusakkan bukan bukan menyelamatkan tak jadi Allahu akbar eh cuba perhati ditanya orang-orang yang bukan Islam ada tak tali tangan dia dia tengok agama dia ada tali merah ada tali kuning Tanya anak orang Islam warna apa warna apa warna hitam pasal ada pakai tali eh? ha. Pakai gel tak kira oh, tu, nak tengok waktu. Ha, itu dia panggil bahayanya tali tali temali ni sebab dia ada keyakinan kepada kuasa gaib, kuasa jin, kuasa syaitan itu bahaya. Oh. Baiklah. Di antara ajaran Allah dan Rasulnya Sallallahu alaihi wasallam Mengenai cara menyelamatkan diri dari tipuan syaitan Dan memenangi terhadap tipu dayanya Ialah yang pertama ha, Kita ambillah Banyak ni cara Siri ni kita tengok setakat mana yang kita sempat InsyaAllah Setakat mana kita dah kita ambil Tak sempat kita sambung Siri akan datang Yang pertama bersungguh-sungguh dalam memusuhinya kita kena letak syaitan aduh musuh kita yang ada di kadang-kadang kita yang cuba-cuba nak berkawan bermember berfriend dengan syaitan jangan ingatlah bahawa mula-mula sekali cara mengalahkan syaitan ialah tegakkan hati supaya bersungguh-sungguh dalam menjadikan syaitan selaku musuh yang sebenar dan tetap pendirian dalam memusuhinya lawan tetap lawan jangan duduk main lemah dengan syaitan jangan musuh yang kira-kira tidak mungkin menjadi kawan sama sekali walaupun satu detik dalam hidup tak salah tak salah duduk jangan duduk. ada kepala kita nak berkawan dengan syaitan No. Kita tak akan berkawan dengan dia. Ha, bahawa baru kita selamat insya-Allah. Ingatlah bahawa memusuhi asy syaitan adalah fardu ain. Ah ha, fardu ain. Apa makna fardu ain? Gawa di mana fardu ain? Ha, wajib atas setiap orang. Fardu ain ni mana wajib, fardu tu wajib. Ain tu setiap setiap kepala kita ni kena lawan syaitan. Tidak kata biarlah, pokok kita ni relax kita serah kau ustaz yang lawan. Serah kau pak imam yang lawan. Nah, la semua kita kena lawan. Ke atas setiap muslim dan muslimah berdasarkan firman Allah Taala, perintah Allah dalam Al-Quran, fattakhizuhu adawwa. Inna syaitana lakum adawun fattakhizuhu adawwa maka kamu hendak jadikan tulis itu jadikan syaitan itu sebagai musuh. Itu perintah Allah kepada kita dengan begitu keras dan tegas syaitan dijadikan musuh bukan member bukan kawan bukan friend. Ha. Dengarlah firman Allah Taala innahu lakum aduwwum mubin. Maksudnya sesungguhnya syaitan itu musuh kamu yang sangat nyata. Syaitan musuh kamu yang sangat nyata. Surah Al-Baqarah ha, berapa kali ni dalam Al Quran ada ni? Al-Baqarah ayat 168. 208. 142. Surah Yasin ayat 60. Surah Az-Zukhruf ayat 62. Allah Taala ulang beberapa kali dalam Quran innahu lakum adu'un mubin. Nah jadi nak kawal lagi dak dalah Allah Taala ulang beberapa kali perkataan ini untuk menyatakan bahawa syaitan musuh. Jangan jadikan dia member, jangan jadikan dia kawan sebab dia musuh kita. Ah ha, ini bahaya sekali. Dan firman Allah Ta'ala Inna lakum aduun fattakhiduhu aduwa Sesungguhnya syaitan itu musuh kamu Maka jadikanlah dia sebagai musuh yang sebenar Surah Fatir Ayat 6 Surah Fatir Ayat 6 Oleh itu Janganlah kamu sama sekali lalai dan leka dari tipuan syaitan yang selaku musuh kamu itu yang nyat, musuh yang nyata itu tak situ dia jadi musuh jangan kosek dia sahwitilah <tuh> dengan sekuat hati akan perintah Allah Ta'ala fattahizuhu <tuh tuh> aduwa Allah Ta'ala perintah menjadikan syaitan itu sebagai musuh ha, semangat semangat teman kita ni nak lawan syaitan insyaAllah kata kita akan lawan Benar kau kalah. Eh tengok dulu. Tanya orang bangun maya sunat duk nusuk celah tu. Atu tanda malam ni colik atas dai ni di antara orang yang telah tewas pada syaitan. Ha, boleh nak cem malam ni. Waktu orang azan tak mari maya masjid duk nusuk bawah katil. Itu orang tewas kau orang menang. Ha, mau pilih sendiri. Awak boleh pilih kita benang ke syaitan ke kita kalah tengoklah tak supalah awal tua awal muda pun apa nak tak pergi masjid dengan azan tu Itu orang kalah syaitan balik ni tengok ayuh orang azan nampak ayuh relax tak pergi masjid bisik bah kita lawan syaitan ni nak benar ke kalah mesti ayuh kata benar orang bad tu ha gua nak ada berani Ya Allah kau berani buat umur ni Haa berani berani ha. Tengok umi Panggil umi ke mak Umi mak mak lagi Mak ha, ha, ya. Apa ha, lah maminya Maggi pula jadi ha. Mami nak pergi kedal Tutup aurat tak boleh Berani tegur Wah, ha, Puas hati aku kalau setara ni uh, Takut tak Aku tak kata apa kau mak dia ni. Kau nak mak apa ni? Ha, ah, itu. Mak. Aurat tak patuh tu. Kita kalah syaitan hari ni. Tegas. Neh. insyaAllah boleh. Hai, dia kata mak, dia kata kau ana. Anak kita kelik pondok ni baking. Ha, ha. Kata kita tidak baking, kita nak lawan syaitan. Nak tunjuk kita benar, kita lawan segala benda yang disuruh oleh syaitan untuk menyalahi peraturan syarak kita lawan. Insya-Allah kita boleh kata. Baik. Yang kedua, cara yang kedua beristiazah. Hai. Mana awak nak tanya? Gapo dia mana istiazah? Hah? A'udzu billahi itu makna isti'azah. Tulilah hama mana tak reti tu tulis Isti'azah maknanya a'udzu billahi itu nama dia isti'azah. Dia banyak dalam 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 apa ni? Dalam kaedah Islam ni ringkas-ringkas. Ha, kalau basmalah ke apa? Bismillah Hawqalah. La hawla wala quwwata illa billah. Ini ini isti'azah. Enggak boleh lagi horengkas. Hah? Eh? Alhamdulillah. Jadi ada. Kita kena belajarlah ilmu tentang bahasa ringkasan itu. Baru nampak kita tu pandai. Isti'azah maknanya iaitu meminta ber, Minta berlindung dengan Allah dengan cara membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim kita boleh ya panjang lagi a'udzubillahi samiil alim minasyaitonirrajim nah, itu bacaan-bacaan yang menunjukkan kita isti'adzah minta perlindungan dengan Allah untuk lawan syaitan mana nah, ada deh insyaallah pada setiap kelakuan dan beberapa keadaan yang diwaswaskan oleh syaitan bila syaitan mahu kacau kita auzubillahi minasyaitanirrajim lawas lagi khususnya pada masa-masa seperti berikut ha, tanda ni pelajar beberapa tempat kita kena istiazah kena baca auzubillahi minasyaitanirrajim kita tengok tuan syekh kita ni senarai di sini beberapa tempat tempat yang pertama ketika was was atau diwaswaskan oleh syaitan kita rasa macam terganggu kita ni orang panggil ai yo kodok ha jadi kita kata apa jadi apa itu dia panggil was was kita pun jawab dulu auzubillahi minasyaitanirrajim apa saja nah kita rasa takut rasa macam mikir karut marut Aku nak pergi masjid kat sini gini. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Ha sebab syaitan masuk tu. Masuk mikir dalam kepala. Ala tak pergi masjid pun Sampai kaya apa tolah dia kata. Dalilnya firman Allah Taala Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah innahu samiuun alim maksudnya dan jika engkau dihasut oleh syaitan dengan suatu hasutan dari syaitan maka mintalah perlindungan dengan Allah daripada hasutan syaitan dengan membaca auzubillahi minasy syaithanir rajim ataupun kita naudzubillah Bacalah ayat-ayat yang menampak kepada kita istiazah. Minta berlindung Allah Ta'ala. Kerana sejujurnya Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Jadi kita ni bila kita minta berlindung Allah, Allah lindungi kita. Tanda surah Al-A'raf ayat 200. Surah tu Al-A'raf ayat 200. Alhamdulillah. Dan firman Allah Ta'ala بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس Allah Taala perintah Nabi. Qul katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku minta berlindung dengan Allah Tuhan yang mencipta dan mengawal sekalian alam. Ha, dia panggil Rabb Rabbinas ini yang kita sebut dia ni. Orang duk sibuk sekarang ni dengan apakah jenis tauhid bila kata-kata Rabbinas dia panggil tauhid ar-rububiyah. Nah, tanda itu dipanggil Tauhid rububiyah Dalam Quran ada Malikinnas Tuhan yang menguasai sekalian manusia Ilahinnas Tuhan yang berhak disembah oleh sekalian manusia nah, Kalau kata ilah Dia panggil Tauhid Al-Uluhiyah Maknanya Tidak ada Tuhan yang berhak dipuja Disembah, diminta pertolongan lain daripada Allah kalau kata Rab Itu Allah Ta'ala yang mencipta Tuhan punya alam nah, Itu dia panggil rububiah Kita kena belajar ilmu ni Min syarril waswasil khanas Dari segala kejahatan syaitan Al waswasil khanas Kenapa dia waswasil khanas ni Penghasuk yang timbul tenggelam nah, Bahasa dia panggil Penghasuk on off Dia panggil Kali dia ada kali dia tak ada dia mari duduk proses kita kita kata auzubillah minasyaitan aja dia pun lari tu apa? tapi kalau kita duduk laik ke orang dia mari duduk dekat ha, siapa dia nak dekat dengan syaitan jangan kata auzubillah minasyaitan aja dia mari dia mari tenang-tenang dia duduk kacau hmm. haa huh. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas Ia melemparkan bisikan was-was ke dalam hati manusia Minal jinnati wal nas Dari kalangan jin dan manusia Syaitan ada berapa jenis? Apa okay. Berapa jenis syaitan ada? Dua Satu syaitan Manusia Satu lagi syaitan jin. Nah, manusia ada tak syaitan? Contohnya? Oh. Ha? Hak tak semaya, hak duk kosek orang tu syaitan. Ha, dia panggil syaitan kepala hitam. Nah. Nah, ya. Jadi siapa dia mengosik orang okay? Siapa dia kacau orang Siapa tak solat, Siapa tak untuk aurat Siapa ambil riba, ambil rasuah tu syaitan nama dia, syaitan manusia satu lagi syaitan di kalangan jin, hak tu kita tak nampak. Kau ada pernah tengok jin? Jin ni sebenarnya lagu mana rupa dia? Eh? Tak nampak. Ada pernah tengok jin? Nak tengok? Hai, berani teh. Nak tengok kita tunjuk. Baik. Itu tempat yang pertama bila ada gangguan daripada jin syaitan kita kena istiazah kena minta perlindungan dengan Allah azza wajalla minta perlindungan dengan Allah ha tanda tempat yang kedua kita kena istiazah tempat yang kedua ketika hendak membaca al-Quranil Karim bila kita nak baca Quran kita baca apa A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Boleh ya? Ha, sebab itulah para pelajar jangan lupa. Jangan lupa. Nak ngaji Quran baca dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Eh? Cuma khilaf tentang dalam solat. Dalam sembahyang baca ke tak? Ha, kita kena baca tapi perlahan. Baca kohor Tuan baca dekah Lebih-lebih lagi kalau kita baca Pertengahan surah Montaja. Contohnya malam ni kita jadi imam Kita baca surah apa Saya kulus subha ha, yani. Lepas pada baca fatihah Gairil maudubi alaihim waladhalin Amin ha, kita perlahan je auzubillahi minasyaitanir rajim baca saya qulu kita tidak perlu lagi baca bismillah Baca bismillah tu kalau dalam pekoh kita ni awal surah saja. neh, Awal surah. Hei. Tapi manusia-manusia hak manusia tak faham ni bahaya. Kita baca tengah surah tak baca bismillah dia kata ustaz tu mana tak baca bismillah pula. Dia dak dah. Dia kaedah dia gitu. cukup dengan isti'azah dengan auzubillahi minasyaitanirrajim. mana ke dalil Ha tengok dalil. Dalilnya firman Allah Taala fa idza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minasy syaithanir rajim. Maksudnya maka apabila engkau hendak atau telah membaca Al-Quran maka engkau meminta berlindung dengan Allah daripada syaitan ar-rajim. Kenapa? Kerana syaitan adalah musuh kepada Quran Oh syaitan ni dia anti benar kepada Quran Kita lawan dia Nak mula nak baca Quran Kita baca A'udzubillah minas syaitan rajim nah, Kena ingat tu Pelajar-pelajar nah, kita ni Sebelum mula mengaji Mula dengan apa? A'udzubillah minas syaitan rajim nah, Kalau awal surah Bismillahirrahmanirrahim Kalau tak ada awal Terus je lah baca ayat Nah Eh. Pelik. Kita kena kan baca Quran. Saya tak takut dok Quran. Takut, tapi ini peraturan. Allah yang perintah tengok ayat kita Surah An-Nahl ayat 98, fa iza qara'tal quran fastaiz. Allah perintahkan. Bila mau nak baca Quran, minta perlindungan Allah Taala dulu. Sebab apa? Sebab kita tak mau syaitan kacau kita tengah baca Quran. Yang kita tengah baca Quran dia mari menggekaruk-maruk. Baca dua baris berhenti. Ha nah, rugi kita. kita nak baca bukan dua baris, kita nak baca dua juzu. Betul tak? Zaman kita hari ni pelajar-pelajar kita ni bilakah kita boleh baca satu juzuk dua juzuk Quran bila selalu-selalu jawab bila ha bulan Ramadan jadi bulan lain tak payah baca Quran eh? Lagi? Ha. ha? Jawab molek awak. Tiga ada kain sara. Satu juzuk, satu lah kain. Tiga juzuk dia baca molek tu. Ha ni bahaya ni baca Quran kena kain ke kena Allah. Ha kena Allah jangan nak baca kena kain sagu kena sampul. Kita baca Quran kena Allah azza wajalla. Ha? Eh, Ingat molek, Quran tu ibadat. Jangan baca kerana orang rupa lah. Kita baca kerana kerana dia tu kalamullah. Jangan cari makan dengan dengan ambil upah Quran jangan. Baiklah. Tempat yang ketiga tempat yang ketiga tu leh. Ketika nak masuk bilik air, masuk tandas. Ha oh, kalau tak kata ketika nak gi jambai. Mungkin nak beza jambai orang okay, Kelate tandas. Kalau orang okay, luar jampang. Enggak boleh jampang. Ha jauh he. Eh. Ha oh, lama dia mai Kelate nak gi jambai baca bismillah dia pun nak pergi jambang dia. Auzubillah. Ha, <laughs> ah, mungkin nak belajarlah bahasa orang kalau tidak nyetipu orang. Nah. nak. Ah nak pergi ke tandas, ingat molek nak masuk tandas mesti baca kalau tak baca syaitan duduk dalam tu dalam tandas ha ini bahaya ni bahaya ke tidak syaitan dekat tandas ha? apa doa kita nak baca bila masuk tandas Allahumma inni a'udzubika min al khubuthi wal kha Ha, kata nak dengar Allahumma ben, Aku nak suruh baca suara ni Ha ni hawa tu Ria hitai tu, baca Demo lah Apa kira-kira kau, baca, dengar Apa tak kenal orang ni, kita suruh berdiri pergi kau nyetipu di setan. Ha. Baca apa lah? Apa lah Lepas maya isya ni tunggu pitu. Siapa tak kena jangan lepas tunggu deh. Mana ketua satu ya eh? tunggu. Bahaya ni kalau tak ingat hal ni. Dok apa perisa muslim tak siapa lembu dah perisa. Dua kali hilah dah perisa muslim ya. Tak ingat juga. ai parok. Kena ada kena baca ni doa ni kena baca. Sebab apa? Sebab kita minta berlindung Allah Ta'ala Minal khubusi maksudnya wahai tuanku aku minta berlindung denganMu daripada kejahatan syaitan jantan dan syaitan betina. Wah, baru kita tahu syaitan ni ada jantan ada betina. Dua-dua ada. Pada tu dia beranak syaitan. Ha yang main. Nak kita tandas. Sama juga bila kita nak, nak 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 buang untuk apa nak buka pakaian kena baca bismillah dalam hadis kan Nabi sebut siapa dia baca bismillah syaitan pun tak nampak kita tak nampak aurat kita kalau tidak dia tengok eh dia ni tak malu syaitan Nah, ha? baca bismillah kena ingat jadi bila kita nak pergi tandas jangan lupa baca keluar tandas baca apa keluar tandas Nah, ha? Ofra nak Lagi Kuat sikit Aku atas ke pasti mula ke Nak balik pasti mula ha. Baca ayat keluar tanda apa Dia bunyi tapi ngong ngong-ngong ha. Kena baca Kufranak ha. Jadi baca doang Baik Tempat yang keempat boleh. Tanda yang keempat bila kita kita kena baca isti'azah bila ketika hendak tidur. Ha, kena ingatlah waktu nak tidur sebelum kita tidur tu baca ayat kursi. Baca apa lagi? Baca tiga kul. Kalau boleh tiga kul tu kita sapu tubuh kita. Ni. Buat kata buat nak tidur. Ha, kena buat. Lepas tu baca doa ni, baca doa ni, isti'azah ni. Ee, Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kamu berada di atas hamparan hendak tidur maka baca doa ni. Ha baca. A'udzu bikalimatillahi min, min ghadabihi wa iqabihi wa, wa min syarri ibadihi ومن همزات الشياطين وان يحضرون اعوذ بكلمات الله التامه من غضبه وعقابه ومن شر عباده wa min hamazatis syayatin an yahdurun <muluh> nah, tengok mana dia maksudnya aku berlindung berlindung dengan kalimah Allah kalimah Allah tu semualah Allah Taala ajar kepada kita auzubillahi minasyaitan itu kalimah Allah Taala yang maha sempurna daripada kemurkaan Allah dan ghadabihi wa iqabihi dan hukumannya ditulis dendaannya dan daripada kejahatan hamba-hamba dia masuklah jin syaitan tu dan daripada kekacauan syaitan dan daripada para syaitan yang datang mengganggu aku nak tidur tenang-tenang nak bangun semaya subuh maya tahajud maya subuh kita baca doa ni insyaAllah kita bangunlah subuh esok ha, ingat tu baca ni hadis ni rawahu ahmad Rawahu Ahmad dengan sanad yang baik. Yang kena baca. Kena tulis deh. Boleh ke tidak ni? Persatuan ni tulis tulis doa-doa yang maksur adat tidur. kita lekat semua di di dinding bilik-bilik asrama tu. sebelum tidur, sebelum tutup lampu tu baca belaka doa ni. Lepas tu tidur. Boleh tak? Mana ketua sakafah? Ha? ha, buat deh sunnah ramal deh tiap-tiap malih hapa ingat lah insyaAllah syaitan pun tak kacau kita kalau tidak bahaya ni duk main takut ke syaitan terlupa ke Tuhan kuat dua takut ke syaitan ni bahaya hmm. ini di antara bacaan lah banyak lagi ada ada tidur tu banyak lagi tapi yang ni salah satu daripada isti'azah kita minta berlindung Allah Ta'ala daripada dikacau oleh oleh syaitan Syaitan ni tak ada kerja lain dia. Dia kerja kacau. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa? Bila kita nak tidur, syaitan mari dia ikat tiga ikatan atas kepala kita. Dia pula. Dia kata Urkut lailun tawil. Tidurlah, malam panjang lagi tu. Dia kata. Nah, jadi bila kita bangun, kita baca doa, bangun tidur, kita ambil wudu, kita mandi, kita pergi. Jadi hilang dia punya ikatan daripada syaitan. Berapa dah kita? Empat. Yang kelima, tanda tempat yang kelima kita kena isti'azah Tempat yang kelima kita kena isti'azah ketika bermimpi buruk. I eh, mimpi buruk. Apa dia maksud mimpi buruk? eh mimpi jatuh atas bukit nah no. oh dia naik naik pokok pau jatuh dia lalu kereta yang langgar di kereta lalu kok gerik nya kata di gajah contohnya ya yang main dan gajah ada harimau apa ada itu dia panggil mimpi buruk kira gapo dia pun yang betul menakutkan itu dia panggil mimpi buruk jadi bila orang ni mimpi mimpikagu ni, ia yang mengigau, mengigau. sedar sedar itu kita nak buat apa? Tu, terus. Aminah, kita nak baca. kita kena baca. Aminah, kita nak baca. Aminah, kita nak baca. Aminah, kita nak baca. Duduk tak tepi air liu, tiga kali belah kiri. Tuf begitu. Tuf, tuf. Jangan ada air dia. Oh, ada air dia kebetulan bini duduk sebelah kanyak kau tu. Ujar Ribut dok ni warna banjir tepek aku Ha, nah, nyanyi. Nah, dia panggil ludah tafal. Tafal tu dia panggil ludah tanpa air liu. Ada? meludah. Tiga, letak nombor. Letak nombor adat bermimpi buruk ni. Yang ketiga, kemudian jangan menceritakan mimpi itu kepada yang lain. Jangan koyak orang. Okay. Kalau kita mimpi, sudah tu, minasyaitan minasyaitanirrajim, kita perlu dah tuf. Kawan sebelah tanya, "Apa?" "Gapo?" minasyaitan minasyaitanirrajim." Tak usah cerita. Jangan koyak. Ha, kalau tak bagi tahu kepada orang insyaallah kerana sungguhnya mimpi jahat itu tidak memberi mudarat kepadanya. Ah ha, hadis dalam Bukhari Muslim Nabi kata kalau tak cerita tak jadi. Tak cerita selamat insyaallah. Ana lupa dah. Orang suka cerita mimpi buruk dia kepada orang. Ni cerita betul, cerita realiti, saya sendiri menyaksikan. Dia cerita Dia ni mimpi sekian-sekian Buruklah mimpi dia tu Kita kata apa ceritanya Apa orang cakap Amik ni Auzubillah minasyaitan rajim Ludah Jangan duduk cerita ke orang Lalu dia kata dia rasa nak cerita ke orang Cerita ke orang tu Akhir sekali Tak lama lepas pada tu dia kata apa yang dia mimpi jadi sungguh benda buruk. Sebab apa? Sebab dia tidak isti'azah. Dia gidik oyak kore. Eh, ada apa? Takut betul sama mimpi. Ada lagi adat yang seterusnya. Kita kena tukar posisi tidur. Tulis itu nombor empat. Menukar posisi tidur. Mana kalau kita tidur batal kau ni. Pusing batal tu. Tidur kepala belakang pula. Kalau kalau pale kau sekali kita pusing ke arah kiblat. Tukarlah. Kalau boleh bangun bangun apa? Bangun ambil wudu, solat itu lebih baiklah minta beliin dengan Allah Taala. Kita solat berdoa waktu solat, ya Allah aku mimpi tadi jadilah dia sebagai adgho suhlam mainan tidur saja. Jangan jangan keluar di alam nyata. Kalau mimpi buruk. Habis kalau mimpi baiklah bagaimana? kita mimpi baik no oh, mimpi berapa a boleh biasa ha oh, kita boleh 10 dia ambil lapai kertas tapi boleh 10 a mana agak boleh cerita nah, boleh cerita boleh cerita tapi kena pilih-pilih orang nak cerita tu cerita kau ustaz kita ke jangan cerita semua we, mu cerita ke ka, kawan-kawan gini menyukur orang mu ambil kertas lapai Mimpi boleh sepuluh tolu dia tu dia. Dia manusia dengan mimpi jangan main-main. Sebab itulah kalau kita mimpi benda baik, jangan semua Dicerita kepada orang. Kalau hok buruk, langsung jangan cerita. Mimpi baik kita boleh cerita hanya kepada orang yang dipercayai. Orang ni tak dendam dengan kita. Dia tidak hasak pada kita. Dia tidak suka perli kita. Dia bukan musuh kita Boleh kita cerita Lebih-lebih lagi kalau cerita tu uh, apa ni Kepada orang-orang yang soleh Yang pandai Mentafsir mimpi Tak hmm, Kalau main orang kedai kopi so, ah. Ya. Tak ada beda ha, ni. Sebab itulah orang yang suka Cerita mimpi-mimpi ni Kita tengok orang lah juga ada setengah orang ni suka benar Oh declare dia punya mimpi. Oh kita mimpi. So mimpi ni. Ada orang soleh jangan dia cerita mimpi dia. Dia cerita mungkin bersebab. Sebab-sebab tertentu. Boleh cerita. Ha, tapi kalau sekiranya menimbulkan fitnah. Siapa mereka mahu sorak sahab nak, nak lawan mimpi. Ha, itu susah. Ha, jadi jangan duk, jangan duk buat apa Dan. Hal lebih bahaya lagi Tanda ni lebih bahaya daripada mimpi jumpa nabi nabi mari rumah dia ha, tu berat lagi kau ha, nabi mari ni ha, mengaku nabi mari nabi keluar daripada rumah dia mari ini ada orang cerita satu tempat malam-malam dia letak ni tepung gandum nak tengok tapak kaki nabi masuk dak punya punya karut-marut ni hmm, tak ada pula orang yang ambil tindakan ha jadi itulah manusia hari ni dia panggil bermain isu, bermain isu. Nah, kalau orang hak kita rasa tidak nak balas ke? Hmm, biar dia lah. Mimpi tengok nabi ke, nabi mari rumah dia pun tak ambil tindakan apa-apa. Nah, tapi kalau kita musuh kita, orang hak kita tak kenal. Nah, kalau orang, -orang kata dia orang, orang cerita dia mimpi tengok nabi sallallahu alaihi wasallam, benda tu tidak mustahil pun boleh ya, tengok nabi. Allah Taala beri pada orang ni tengok nabi, tengok. Apa ramah tak? kadang-kadang ada pelajar kita ni pelajar dia berona malam tu <tid> berona nak lari balik nak lari tiba-tiba dia tidur dia kata Nabi mari mari nasihat dia ngaji malik lah tak usah duduk lari kelik. dia pun cerita kepada ustaz dia ada kata lagu mana rupa Nabi cerita dulu sebelum cerita dengan aku Memang dia cerita tu macam watak yang kita dengar dalam Syama'ilun Nabi. Dengar tak kitab Syama'il Nabi tu? Nabi kita ni comel rupa dia, rambut dia tinggi rendah dia, warna dia bukan hitam kalau mak. Mari kita kelak rambut kotak pa Afrika. Aku Nabi, tapa lalu. Mana ada Nabi hitam pa ni? Ada. Jadi kita itu pentingnya pentingnya kita kena belajar Syama'ilun Nabi. Sebab kita nak tahu orang hak mengaku nabi tu logik tak logik. Satu lagi kalau dia mengaku nabi dia bawa ajaran yang pelik. Aku nabi oleh kerana mu ni kuat ibadat. Lepas pada ni tak payah solat. Ha. Itu bukan nabi tu, seh. Seh apa? Setan nama dia lagi Kita kena tengok. Ini banyak juga orang pelik-pelik ni mengaku jumpa Nabi hidup-hidup. Nabi mari rumah dia. Nabi mari masjid dia lah. Itu semua cerita-cerita karut marut yang kita mengharapkan majlis-majlis apa ni yang menjaga hal ehwal Islam ambil tindakan pada orang-orang ni. Ha, jangan bila orang, -orang tu kita, kita tak setuju gap sungguh lalu. Tak. Oh, orang kita orang kita saya tak ada masalah. Bukan sekat mimpi jumpa Nabi, Nabi mari rumah pun tak ada tindakan apa-apa. itu kepincangan yang berlaku. Berlaku adil lah, berjujur dengan ilmu kita. Dan kita akan dipersoalkan di hadapan Allah Azza wa Jalla, jangan duduk gurau-gurau. Nah. Baik. Ha. Ingat dah, bila mimpi buruk, apa yang pertama kena buat apa? Istiazah Dua, ludah belah kiri. Tiga, Ah, ha, tukar posisi. Lagi bangun ambil wudu. Solat, doa, jangan cerita korang orang. Mana lah. Pas ba lah mudak mikir ya. Mikir kagum, kau nak tahu, mimpi buruk. Tafsir dia kita kita isti'azah billah. Nabi kata apa tengok hadis. Nabi kata kalau mu tak membuat benda ni la yadurru syaitan tak akan mutarakkan kamu walaupun mimpi itu takut Nah, tapi kalau duk cerita kau orang, duk cerita kau orang boleh faedah. Jadi sungguh. Jangan ya, jangan cerita benda buruk pada pada orang. Tosa, so, tosa. So. Kita suami isteri pun tak so, duk cerita. Ada <laughs> ani cerita ni tak tahu cerita ya lah Isteri ni dia mimpi suami dia nikah lain. Dia pun sapa pada ada le mimpi ya. Tapi cemuru doa oh, kuat ni dia pergi marah ke laki oh abang ni kau lari dia kata mu tahu mana dalam mimpi dalam mimpi mana boleh kira nah patutnya bila dia dia mimpi kalau mimpi sungguh lah buat nabi buat ni tak jadilah ni dia duk sungguh akhir kali tok laki kata nak sangat kan kita menikah rupanya tak nikah lagi dengan sebab dia duduk ngamuk tadi suami dia pula pergi menikah ha nak kata apa cari pasal yang nak cari pasal we. deh, baiklah. Kita pergi pada yang keenam. Ada berapa ni? Ni eh, banyak lagi we. Ha. Yang keenam. Tolong dia yang keenam. Ketika marah. Ah, ha. bila kita nak marah, berasa terkakak dah telinga ni. Nah, terakak terkakak tu. Orang okay, panggil nak marah ni. Merah mata. Ketar tangan begini dah. Terus kita kata auzubillahi minasyaitanirrajim. Ha, tengok ni. Dalam sebuah hadis Nabi SAW tengok dua orang berkelahi. Dua orang ni balok, ni kata, ni kata, ni. Kata Nabi SAW Kata Nabi SAW aku tahu kalau dia baca ni hilang marah dia apa dia tu lauqala kalau dia baca a'udzu minasyaitanir rajim zahaba anhu ma hilang apa yang ada dalam kepala dia dia nak marah dia akan hilang tapi dia tak marah dia tak sekat itu itu dari wayah hadis ni hadis ni dalam dia tak sebut ni nabi kita panjang cerita ni jadi kalau kita nak marah apa yang kita kena buat? Yang pertama sekali kita kata, auzubillahi بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ Kalau kita duduk berdiri, Nabi suruh duduk, duduk-duduk. Tak pada duduk, tidur. Atau pergi ambil uduk. Macam yang main duduk, pecah pinggang mampu mati tak apa mati tak Asal aku boleh katak orang okay. sebab nak marah ha, itu dia itu maknanya orang itu sudah dikuasai oleh syaitan dia ha, marah tu sebab marah ni marah ni apa marah dia panas syaitan mari daripada apa api ha dia jeng jadi dia jadi pang pang dikuasai oleh syaitan ha jadi bila kita kena gini uh, maka kita kena sebut bahawa kita kena isti'azah billah minas syaitan tadi. Yang kena main lah. nak marah tu kena ada. Tulis itu. Langkah-langkah tip untuk menghilangkan marah. Yang pertama, isti'azah. A'udzubillah minas syaitan rajim. Kalau kita tengah berdiri, duduk. Sebab kalau berdiri, cepat kaki tu nak akak. Nak sepak orang, nak, nak tumbuk orang. Kalau duduk ni tahan sikit, lambat nak boleh bangun. Nah. Tak pada duduk tidur Atau pergi basuh muka Ambil wudhu Kalau boleh mandi lagi oh. InsyaAllah Zahabah anhu hilanglah perasaan marah tu InsyaAllah Nasai hilanglah darinya Daripadanya apa yang ia rasa Dari kemarahan hati tu Akan hilang hmm, Kalau nak main bercakap Oh aku nak jaga Maruah saya ni Maruah apa maruahnya Haa ada marwah-marwah eh. Dia Jami wujud kat senyap nah, tapi tapi manusia ni gitu. Dia ada dikuasai oleh syaitan, dia jadi tak khabar. Dia tak sedar apa yang dia buat. Bahaya ke tidak? Ha? Bahaya lah. Kenapa tidak bahaya? Yang ketujuh, mari kita per habis solat ni. Dia panggil boleh brek tengah jalan. Yang ketujuh. Ketika Tempat yang ketujuh kena isti'azah ketika masuk ke suatu tempat Atau rumah untuk rehat Dia panggil RNR Masuk hotel ke Masuk apa-apa sajalah Kedai Ataupun kediaman Masuk rumah oh, Rumah kita orang okay lah rumah Kita baca doa ni Sabda Nabi SAW Lau anna ahadakum idza nazala manzilan qal Maksudnya jikalau salah seorang dari kamu apabila ia turun atau masuk dalam satu tempat tak kira kita nak pergi mana. maknanya kita pergi tempat nak healing ke? Nak nak main-main tengok taman ke apa? Sebelum turun kereta tu ajar dulu, baca dulu doa ni. Sebelum masuk rumah tu, masuk hotel baca dulu. Insya-Allah. Lalu dia baca doa ni, kata A'udzu bikalimatillahit tamma min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahit tamma min syarri ma khalaq. Bacalah 3 kali. A'udzu bikalimatillahit tamma min syarri ma khalaq. Aku minta perlindungan dengan kalimah Allah yang Maha sempurna daripada kejahatan perkara yang ia ciptakan tutup tutup kurungnya setakat tu bacaan ha lam yadurhu fi zalikal manzili shay hatta yartahila minhu nasya tidak akan dapat memberi mudarat akan dia oleh suatu di tempat itu sehingga dia tinggal maknanya selamatlah kita pergi Allah. ingat eh tulih itu mana-mana tempat nak pergi main kau nak pergi berkhemah kau nak masuk hotel kau masuk kedai kau masuk apa sebelum masuk tu baca doa ni. Insya-Allah kita selamat. Tak payah lagi ah oh, kita nak pergi berkemoh sini. Nah, nak pergi berkemoh sini, pergi tabik ke pokok. Eh, tu ayah pokok. Anak cucu mau kemah sini, ada tak? Dulu ada, nak lalu sungai apa kena mitok ngetok ayah. Eh, ingat dulu ke orang pergi berak. Itu atas pokok. Nah, mitok mitok berlindung ngetok ayah. Ya konsep tak yah kita nak buat air sini ni. Itu karut lah kau tu. Ha ya, ni, doanya a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Baca tiga kali. Insyaallah Nabi kata apa? Selamat. Ha, nah, kena baca lah Pada suatu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diserang oleh para syaitan dari beberapa kawasan perlembahan di celah-celah gunung. Oh, nya kacak setan. Di mana salah seekor daripadanya membawa jeramung bawa obor, obor api hendak membakar muka Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Jibril alaihi salam turun ajar. Nabi kata ya Jibril kata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca doa ni. Nabi kata nak baca apa? Ha nah, ikutlah kau doa ni. Qul tu jangan baca Qul. Tanda itu Qul jangan dibaca. Qul tu Jibril ayatkan Nabi. Tanda leh. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وذرا وبرا من شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا لطرق طارقا لطرق بخير يا رحمن Tutup kurungan setakat Lepas pada Qul buka, -buka kurungnya tutup situ bacaan. A'udzu bi kalimatillahi min syarri ma khalaq. Aja. Wa zara'a wa bara'a min syarri ma yanzilu minas sama'a ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق الا طارقا لطرق بخير يا رحمن Ha, tengok terjemahan bacaan Maksudnya katakanlah ha, Buka kurungan Aku minta berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna Daripada kejahatan perkara yang ia cipta Ia menjadi Dan ia mengadakan Dan daripada kejahatan perkara yang turun dari langit Dan daripada kejahatan yang naik ke langit Dan daripada kejahatan fitnah malam dan siang Dan daripada kejahatan tiap-tiap perkara yang mendatang kecuali yang mendatang dengan bawa kebaikan wahai Tuhan yang maha pemurah tutup kurungan setakat tu dia punya dia punya terjemahan bacaan hak lain itu arahan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam qala fatafitu nar jahannam wa hazamahum taala maka padamlah jeram api syaitan itu dan Allah mengalahkan mereka semuanya Ha jadi mati api itu dengan bacaan ni. Ingatlah kalau tengok api mari pelak-pelak malam-malam tu, baca doa ni. Hadis ni rawahu Ahmad dengan sanad yang sahih. Sanad dia baik. Baiklah yang terakhir, yang ke-8 yang ke-8 kita kena isti'azah yang ke-8 ketika kita tengok anak-anak, cucu, cici, baby, budak-budak kita kena baca. Ah baca Menjampi anak-anak. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia berkata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu menjampi cucunya Al Hasan dan Al Husain radhiyallahu anhu minta berlindung daripada serangan syaitan dengan doa Uizukuma bi kalimatillahit tammah من كل شيطان وهامة ومن كل شر كل عين لامة أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن شر كل عين لامة Ya, maksudnya aku minta berlindung dengan Allah yang maha sempurna Dari gangguan semangat syaitan Dan dari setiap perkara yang jahat Dan dari penyakit ain Atau kejahatan setiap penyakit yang tercela Hadis ini tulis Rawahul Bukhari Mana hadis yang sahih Dan dalam baru ni kita belajar dalam apa? Azkar Dalam kita azkar kan? Ya. Kita nak tukar sikit depan tu kalau laki-laki sore bau dak laki-laki kita kata uizuka. Tulis tu uizuka bi kalimatillah. Tempat lain tak tukar satu. Kalau baby perempuan kata uizuki. Orang lain tak ayah. Kalau rama uizukum. Ah mengaji ngaji ngaji ni pandai eh? Lah. tasrih kan. Ah tak ngaji tak ada boleh. Ah ni. saya kata mung mmm, balik lah, tengok adik ke anak saudara ke cucu saudara ke anak siapa apa tengok budak-budak Pergi atas kepala dia auzu ka bi kalimatillah tamah min kulli syaitanin wahamah wa min kulli ainil lamah baca itu lah ni satu terang yang baru pula jumpa ustaz pakak buka piah suruh gosok kepala eh kata oi gosok kepala budak ya kepala orang ke tua ni siapa betul nah. sudah sudah gosok ustaz ngajar dia naik motor lagi klik macam nah, apa tak jadi apa kau soal lagu tahu. Ha, nah, tamaklah kita tulis itu. Lapan tempat kena Insya InsyaAllah dalam siri akan datang. Kita baca pula cara nak menyelamatkan diri daripada syaitan. Yang ketiga, membaca Al-Mu'awwizat. Baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والحمد لله رب العالمين